Jepret, jepret, kita nak balik cerita yang jepret. Kalau betul papa orang kawan, early 20s, 90s juga. Kat jepret aja kat papa orang. Macam mana? Enak, hello. Ini nampak. Ini nampak. Ya, ada mana. Ini betul dia. Enak ini kawan musibi, eh? Sweet. The Pet Asian Market family miss you. We require a face mask to enter the building. Oh, ito try niyo, pero dito kanina na-hide po ka. Pero ito check out eh. Yakashupa! Yakashupa! Yakashupa eh, ako ito lang eh. Kaya na naman yung hunyong. Kaya naman mga eh. Steak yung minakana. Steak? Steak yung yakashupa. Yung pita tayo walang minakala para yung pipin roll si chit kan at teriyaki chat coconut coconut cream chicken yuk and talabia. Ya, ya boleh yuk. Ada air apa yang ini ya kalau? Ah, ini. Kait beran. Yuk, yuk, yuk. Ada ni yang mana lewa? Red Ranger. Ela kau tengli. Cari. Kau kain yuk. Big, jaga war yuk, yuk, yuk. Kaya kan malah. Yuk, ni kan, ni kan. Kalau dia mana? Minum yang mana? Nee, nee pak. Cuci tangan dah tangan. Cuk. Shading, shading kan yang lama kan? Shading ini pun tambah terjat. Shading, ah, ada apa? Nine, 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 nine. Ini nak buat apa? Six, six, six. Wah, wah, wah.
ito next video, meron kutuna ko. Hehe. Ay, drama na lang pa eh.